Bismillah. Rahman. Finger. Ale. Adik. Apa tu ni? Pink color. Apa tu adik? Pimpin. Tengok ada apa lagi, dek? Tengok ada apa lagi? Tek sekejap. Okay, put ya. Oh, slowly. This one? Okay, put ya. Slow. Okay. Ha? Put. Finish. Lagi okey. Ko? Finish. Buka plastik dulu, adik. Betul lah, buka plastik dulu ya. Masuk dalam ni plastik dia. Masuk dalam kotak. Plastik dulu. Belum siap pasang lagi lah. Jalan kaki. Abang beli kaki.